Assalamualaikum, berjumpa lagi kita pada tutorial kali ini. Okey, untuk tutorial kali ini saya akan menunjukkan bagaimana untuk melukis pelan lantai sesuatu bangunan. Pelan lantai yang disediakan ini menggunakan unit imperial, iaitu kaki dan inci. Okey, pertama sekali kita setkan unit kita. Okay, drawing unit. Okey, kita pilih 1 inci. Okey, 1 type, enter. Okey, kemudian kita pergi ke dimension. Kita pergi ke dimension style. Okey, modify. Kita pergi ke primary unit. Kita akan tukar kepada architecture. Okey, kita ambil setengah inch. Okey, set current, close. Seterusnya kita akan setting layer kita. Okey, kita masukkan layer wall. Okey, new layer, window, okey, pertama sekali kita buat line. Okey, kita offset 14 kaki. 14, koma. Okey, so kita offset. Kemudian kita offset 16 kaki. Enam kaki. Dua belas kaki, 6 inci. Okey, kita buat garisan mendatar. Okey, seterusnya kita masukkan teks untuk grid line. Okey, kita draw circle. Okey, kita move. Kita masukkan tag. Dua kaki, enter. Escape, kita move kan. Okey, kemudian kita copy. Okey, kita copy lagi. Okey, kemudian kita tukar. Kita klik 2 kali.
Kemudian kita akan offset grid line 2 ke atas 6 kaki 6 inci. Offset 6 kaki 6 inci, grid line 2. Okey, kemudian kita offset 6 kaki 6 inci ke kiri, grid line C. Okey, kemudian grid line D kita offset 4 kaki. Okey, kemudian grid line 3 kita offset 5 kaki. Okey, setelah siap grid line, kita akan buat wall, okey, menggunakan MLine. MLine ataupun multiple line. Okey, justification kita buat 0, scale 6 inci. Okey, so sekarang ni kita aktifkan wall. Kita mula buat ikut seperti gambar raja. Empat pergi ke D. Okey, pergi ke 5. Pergi ke B dan seterusnya. Okey, seterusnya kita akan buat posh. Kita gunakan arch. Seterusnya kita tukar arch kita kepada dash line. Okey. Okey. So sekarang kita buat MLine. Seterusnya kita stresskan grid line ni C, side object C. Okey, kemudian kita offset 5. Offset grid 1 5 ke atas. Okey, seterusnya kita buat MLine. Okey, garisan ni adalah MLine. So sekarang kita pecahkan dia. Kita pergi ke explode, select object. Okey, enter. Okey, kemudian kita trim, select object, enter, kita trim. Okey, selesai, trim.
Okey, di bahagian ujung ni, yang mana yang tak ni kita filletkan. Okey. Langkah seterusnya kita akan masukkan tingkap. Okey, untuk masukkan tingkap kita kena buat satu tingkap dulu. Okey, bahagian sini kita akan offset dua kaki. Grid line D kita offset dua kaki. Okey, kemudian kita tukar kepada window. Okey, kita tukar dari window, kita trim. Okey, pertama sekali kita offset frame tingkap. Offset 2 inci. Okey, kita offset 2 kaki. Okey, kita draw line. Kita trim. Okey, kita bina semula. Okey, kemudian kita copy. Okey, kita offset 2 kaki. Okey, kita rotate. Temu. Okey, garisan yang tak perlukan kita buang. Okey, kemudian kita copy. Okey, tingkap semua dah siap.